Okey, so jom. Kita nak teruskan perjalanan balik Bangi. Ada exhaust, bang. Tengok ni. Patutlah bunyi dia lain macam. Ni exhaust stock, saya ingat dia dah tukar exhaust tau. Supplier bagi sekali. Bang, ada suspension ni. Ada spring. Spring standard pun dia bagi sekali, ya. Jom. Okey, nanti kita sambung dengan kereta, ya. Okay, kita nak balik Bangi . Sekarang ni saya dengan ni member saya Wan. Alhamdulillah, hari ni ada kesempatan Wan . So dia tolong record lah, alhamdulillah. Okay, jom, bismillah. Abang Wan dah gerak. Sekarang ni kita nak isi minyak dulu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, bosku. Memang insa bang, saya tahu saya insa bang. Alhamdulillah. Itu abang Wan. So kita nak pergi isi minyak dulu. So, sekejap . Okay, bos, cerita sikit bos pasal kereta ni bos, macam mana? Apa nak cerita-cerita? Awak ceritalah kereta ni macam mana. Cerita okay. Kereta ni macam biasalah, untuk dijual. Paul Mustang 2.3 EcoBoost. Yang ni tak silap saya UK spec. UK spec. Dia punya facelift dah paling baru, so dia punya gearbox pun dah 10 speed . 10 speed. Oh, sekarang latest Ford 10 speed . 10 speed transmission. Ya, nampak muka kau sikit. Okay, ni memang condition ori . Kereta memang condition ori. Kita tak ambil kereta-kereta accident. Kita ambil kereta yang grade yang cun-cun. Semuanya untuk kepuasan customer . Sebab dia orang bayar dah mahal-mahal. So kita berniaga, kita nak berniaga lama, kita kena ikut sunnah Rasulullah. Berniaga dengan jujur, okay? Let's keep on. Stay sikit Wan, apa yang kau minat sangat pasal Ford Mustang ni? Nampak, not bad juga dia punya handling, interior not bad. Atau dia punya suspension pun sedap lembut. Walaupun dia nampak sporty . Tapi nampak lembut lah. Mustang ni dia, walaupun dia sport car, tapi dia punya driving mode tu selesa lah. Kita tak struggle macam kita bawa sport car. Betul. Kita bawa sport car kan, dia macam keras, tak selesa kan. Tapi untuk Ford Mustang ni, dia macam kita bawa kereta biasa. Okay, mana abang Wan? Macam biasalah, dia punya spec macam biasa. Cuma special dia punya colour je. So kat kedai sekarang ada 5.0, 2018, 2019, 2020. Dan untuk 2.3, kita ada 2019 ni, 2 biji ni. So, yang dekat raya ni kan. Korang memang dah lama target, dah lama aim kita ni kan. Boleh lah singgah-singgah kedai, usha-usha dulu kan, cuci mata. Kita punya price antara yang paling low dalam market. Tapi kita ada quality punya barang . Tengok ni mileage dia 25 miles, 25,000 miles. So 25,000 darab dengan 1.6. Ni nampak mileage original Ford Mustang ni 40,000 je, 40,000 km . Untuk 2019 kita pun ada offer warranty. So pada yang memang dah lama target, insyaAllah boleh je datang kedai, kita view unit . Okay guys, saya nak sambung pemanduan. InsyaAllah nanti kita jumpa lagi . Apapun, thank you guys anda menonton. Assalamualaikum. Thank you.
jiran kita.